مصطفى مصطفى اللهم صل عليه. منبع للصفا. قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. لا يكمل حال الداعي إلى رب العالمين حتى يصير قوله وفعله حجة على جميع المؤمنين. لا يكمل حال الداعي إلى رب العالمين حتى يصير قوله وفعله حجة على جميع المؤمنين. Tidak sempurna hal, kedudukan dan keadaan seorang pendakwah mengajak manusia kepada Tuhan semesta alam sehingga perkataan dan perbuatannya menjadi hujjah, menjadi bukti bagi semua kaum mukminin. Tidak sempurna keadaan seorang pendakwah yang mengajak manusia ke jalan Allah semesta alam, Tuhan semesta alam, sehingga perkataan dan perbuatannya menjadi bukti bagi seluruh orang-orang beriman. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam kata-kata ini menjelaskan tentang identity atau kriteria pendakwah. Walaupun di situ ada tempat-tempat atau platform-platform yang boleh melahirkan pendakwah, seperti seorang yang kursus jurusan dakwah dalam college atau university. Adakah yang lepasan dari situ akan dikatakan dia seorang pendakwah? Atau orang yang mengambil kursus dalam persembahan atau latihan ataupun perlombaan untuk menjadi da'i, kemudian dia berjaya menang dalam perlombaan itu, adakah dia boleh dikatakan pendakwah? Atau seseorang yang mengajar, menyampaikan ilmu, adakah boleh dikatakan dia sebagai pendakwah? Adakah gelaran yang diberikan kepada seseorang, ini adalah pendakwah yang hebat, ini pendakwah internasional, ini pendakwah yang begini dan begitu, labelity kepada seorang, dikatakan pendakwah. Adakah dia seorang pendakwah? Ini istilah-istilah yang boleh kadang-kadang disalahguna untuk mengidentifikasikan seorang sebagai pendakwah. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan pendakwah itu, katanya, tidaklah sempurna keadaan pendakwah mengajak manusia kepada Tuhan semesta alam sehingga perkataan dan perbuatan pendakwah itu menjadi bukti bagi semua orang kalau dia adalah seorang yang berdakwah. Dengan demikian, identiti pendakwah tidak boleh hanya disabitkan dengan gelaran. Identiti pendakwah tidak boleh disabitkan dengan sijil yang didapat oleh seseorang selesai sukses dalam jurusan dakwah. Tidak boleh dilabelkan pendakwah hanya dia menang dalam kompetisi berkhutbah. Tidak, pendakwah tidak seperti itu. Katanya, sehingga perkataannya dan perbuatannya itu menjadi bukti bagi semua orang, betul itu pendakwah. Artinya apa? Apa yang disampaikan kepada orang, dirinya sudah melakukannya sebelum menyuruh orang lain melakukan. Perbuatannya menjadi ilmu kepada orang lain bahwasanya orang ini adalah pendakwah dengan perbuatannya sebelum perkataannya. Supaya tidak ada pertembungan antara ilmu yang disampaikan dalam bentuk perkataan
dengan perbuatan yang bertentangan dengan ilmu yang disampaikan. Pendakwah mengajak manusia supaya berbuat baik, tapi dirinya berbuat tak baik. Pendakwah mengajak manusia supaya tidak berdusta, tapi dirinya berdusta. Mengajak manusia jangan berkhianah, dirinya berkhianah. Mengajak manusia jangan mengumpat, dirinya mengumpat. Mengajak manusia jangan merendahkan orang lain, dirinya merendahkan, mengaibkan orang lain. Jangan demikian, apa yang disampaikan bertentangan dengan apa yang dilakukan. Oleh sebab itu dalam beberapa ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim kriteria pendakwah. Katanya atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum taf'alun. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Adakah kamu mengajak manusia untuk berbuat kebaikan sementara kamu melupakan diri kamu sendiri untuk berbuat kebaikan? Ajak orang berbuat baik tapi melupakan diri sendirinya untuk melakukan kebaikan. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Hai sekalian orang beriman, kenapa kamu berkata apa yang kamu tak buat? Sesungguhnya merupakan dosa besar bagi seseorang bila melakukan atau berkata sesuatu untuk melakukan kebaikan tapi dirinya tidak melakukannya, justru melakukan yang sebaliknya. Di sini antara perkataan dan perbuatan bertentangan. Melalui lisan Nabi Syuaib, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kata-kata Nabi Syuaib kepada kaumnya ketika mengajak mereka supaya tidak melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala dan melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dikatakan oleh Nabi Syuaib mengatakan, saya tidak akan melanggar apa yang saya suruh kamu untuk meninggalkan. yakni saya suruh kamu meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, saya pun orang pertama yang mesti melakukan itu. Bukan saya hanya suruh kamu saja untuk meninggalkan, tapi saya adalah orang pertama yang akan meninggalkan apa yang saya suruh kamu untuk meninggalkan. Oleh sebab itu dikatakan dalam kata-kata hikmah, katanya, man lam yanfa'ka lahdhuh, lam yanfa'ka lafdhuh. Man lam yanfa'ka lahdhuh, lam yanfa'ka lafdhuh. Siapa orang yang pandangannya dan perbuatannya tidak mempengaruhi kepada kamu, siapa orang yang pandangannya dan perbuatannya tidak memberikan manfaat kepada kamu, maka kata-katanya tak ada manfaat baginya. Siapa orang yang pandangannya dan perbuatannya tidak bermanfaat kepada kamu, yakni orang tengok perbuatannya tak ada sama sekali manfaat yang boleh dapat, la zikir, wala nasihat, wala hal kebaikan, tak ada apa manfaat. Duduk dengan dia sama sekali tak ada manfaat. La kalimat yang baik, la salawat, wala zikir, wala Quran dibaca, duduk dengan dia. Duduk omong kosong. Maka bersama dengan orang itu yang masa bersama dengannya, la pandangannya, wala perbuatannya memberi manfaat, maka kata-katanya tak akan memberi manfaat. Ingin diberitahukan betapa pentingnya bahasa perbuatan berbandingkan kepada bahasa perkataan. Lisanul hal afsah min lisanil maqal. Bahasa perbuatan lebih tajam berbandingkan daripada bahasa perkataan. Oleh sebab itu, kata baginda Rasulullah SAW ketika ditanya, ya Rasulullah, ayyu julasa'una khair? Rasulullah,
teman yang baik ini siapa untuk kita duduk berteman dengannya? Yang pertama, katanya, man dzakkarakum billahi ru'yatuh. Kalau kamu tengok kepada wajahnya, kamu ingat kepada Allah. Wa zada fi ilmikum mantiquh. Kalau kamu duduk dengannya dan dia bercakap, kamu akan bertambah ilmu sebab cakapnya adalah sentiasa bermanfaat. Wa dzakkarakum bil akhirati amaluh, dan perbuatannya mengingatkan kamu akan hari akhirat. Perbuatannya ibadah saja. Jadi yang seperti ini teman ini perlu kita untuk duduk rapat dengannya. Tengok, ingat kepada Allah, daripada cahaya ingatnya dia kepada Allah dalam hatinya. Perkataannya menambahkan ilmu pada kita, perbuatannya mengingatkan kita akan hari akhirat. Oleh sebab yang demikian, pendakwah itu mesti memiliki kriteria. Yang pertama adalah dia adalah orang yang pertama melakukan apa yang disuruh kepada orang lain. Bahasa perbuatannya mendahului daripada bahasa perkataannya. Yang kedua, ini dalam firman Allah yang menyebutkan kata-kata Nabi Syuaib, katanya, وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ. Saya tidak ingin melanggar atas apa yang saya beritahukan kepada kamu, apa yang saya larang kepada kamu, saya tak akan melanggarnya. Yakni saya larang kamu berbuat sesuatu, saya orang pertama yang akan meninggalkan perbuatan tersebut. Kata Nabi Syuaib. Yang pertama kata beliau adalah an yakuna qawla da'i yuwafiq fi'lahu. Syarat pendakwah ini perkataannya sesuai dengan perbuatannya. Tidak ada pertembungan antara perkataan dan perbuatan. Dia suruh orang, perbuatannya justru membuktikan apa yang ia kata kepada orang. Yang kedua, an takuna da'watu bi lutfin wa rifqin. Hendaklah dakwah ini dengan lutuf, dengan lemah lembut. Dalam berdakwah tidak hanya seseorang itu punya semangat berdakwah, tetapi mengetahui syarat-syarat dakwah. Mengetahui cara terbaik dalam berdakwah, memilih uslub yang paling tepat dalam berdakwah. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika memberikan garis panduan dalam berdakwah, katanya saddidu wa qaribu. Yani berkatalah dalam menyampaikan itu perkataan yang benar dengan mendekatkan orang kepada kebenaran. Maksudnya cara penyampaian hal yang benar itu jangan menyebabkan orang itu lari daripada kebenaran. Karena cara pendekatan orang itu dalam menyampaikan kebenaran justru menakutkan sehingga orang itu lari daripada kebenaran. Dikatakan orang yang keras maka akan kembali kekerasan kepada dirinya. Yassiru wa la tu'assiru. Mudahkan, jangan susahkan. Wabashiru wa la tunaffiru. Sampaikan yang berita gembira, jangan menyebabkan orang itu lari daripada kebenaran. Ini ikhtiar dalam kita berdakwah. Tidaklah menjadi uslub dalam berdakwah menghukum atau mengklaim orang. Kamu sesat, kamu kafir, kamu syirik, kamu bid'ah, kamu ahli neraka. Tidak ada sesiapa yang boleh melebihi otoriti Allah untuk menentukan siapa di surga, siapa di neraka. Tak seorang pun. Nabi pun, malaikat pun, tak ada. Itu hak otoriti Allah untuk menentukan siapa di surga, siapa di neraka. Walaupun sifat-sifat ahli surga jelas, sifat-sifat ahli neraka jelas. Sifat-sifat ahli surga yang ada kepada seseorang yang masih hidup, belum tentu sifat itu kekal sampai kepada penghujung hidupnya, melainkan sifat itu kekal ada kepada orang itu sampai ujung hidupnya. Kalau bertukar, yang menentukan adalah penghujungnya.
Sifat-sifat ahli neraka yang ada kepada seseorang di masa hidupnya belum tentu sifat itu kekal sampai kepada penghujungnya. Kalau dia berubah menjadi orang yang insaf dan bertaubat. Jadi sifat yang ada kepada seseorang yang nampaknya dia ahli syurga atau ahli neraka tidak boleh menjadi jaminan saat ini penghuni syurga atau penghuni neraka. Nobody knows. Yang boleh menentukan adalah penghujung, itu pun Allah sahaja yang berkuasa untuk menentukan siapa syurga, siapa neraka. Fahimtum? Walihada dalam hadis Nabi bersabda, wa innar rajula la ya'mal bi'amal ahli al-jannah hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiq 'alaihi al-kitab fa ya'mal bi'amal ahli an-nar fa yadkhuluha. Wa innar rajula la ya'mal bi'amal ahli an-nar hatta ma yakun bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiq 'alaihi al-kitab fa ya'mal bi'amal ahli al-jannah fa yadkhuluha. Nabi bersabda, ada orang dia beramal, amal ibadahnya mirip dengan amal perbuatan ahli syurga. Seakan-akan antara dia dengan syurga hingga hanya tinggal satu jengkal sahaja. Lalu didahulu oleh catatan Allah dalam kitab, berubah dia, beramal dengan amalan ahli neraka dan meninggal dengan amalan itu. Dia masuk neraka walaupun nampak awalnya dia ahli syurga. Sebaliknya, ada orang nampak berbuat amalan ahli neraka sehingga antara dia dengan neraka hingga satu jengkal sahaja. Bertukar, beramal dengan amalan ahli syurga. Dia masuk syurga. Yang menentukan adalah penghujung. Salah satu contohnya dalam kitab Riyadhus Shalihin yang diceritakan orang yang bunuh 100 orang itu kan. Dan kemudian 100 orang dibunuh. Samseng, jahat. Penghujungnya dia insaf bertaubat. Meninggal dunia saat dalam perjalanan dia ingin beribadah. Belum lagi beribadah apapun. Akhirnya dibawa oleh malaikat rahmat menuju ke surga. Apa sebab? Penghujungnya. Itu di zaman Nabi Musa, seorang yang doanya mustajab. Awalnya orang yang ahli ibadah. Orangnya adalah orang mendapat kedudukan yang mustajab doanya. Tetapi pada akhirnya penghujungnya su'ul khatimah. Sebab mendoakan keburukan kepada Nabi Musa. Awalnya baik. Penghujungnya tak baik. Yang pertama tadi awalnya tak baik. Penghujungnya baik. Kalau begitu tak ada siapa yang boleh menentukan nasib orang syurga di neraka. Kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila itu yang kita yakini, bagaimana akan mengukur seorang itu lebih baik daripada orang lain sementara yang menentukan adalah penghujung. Wa ikhtiyarul uslub, memilih cara pendekatan yang lembut adalah cara yang diperintahkan oleh Allah kepada Nabi SAW. Dan dilarang kita kaku dalam berdakwah. Dilarang kita kasar dalam berdakwah. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun untuk berdakwah kepada Firaun. Siapa Firaun? Orang yang mengaku sebagai Tuhan. Orang yang paling kejam. Membunuh sekian banyak bayi-bayi tak berdosa, memperhamba manusia, merendahkan darjat manusia. Falhasil kekejaman kemanusiaan, kekejaman perasaan, kekejaman daripada moral, daripada segala bentuk kekejaman yang dilakukan oleh Firaun. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kepada Nabi Musa dan Nabi Harun pergi berdakwah dengan Firaun, idhaba ila Firaun. Pergi kamu berdua kepada Firaun. Macam mana dia pergi ke pintunya penguasa yang zalim. Orang pun kadang-kadang salah faham. Macam mana nak pergi jumpa dengan penguasa yang zalim? Nanti orang masuk pergi penguasa yang zalim, dia masuk neraka. Neraka lagi sudah. Siapa yang lebih kejam daripada Firaun? Siapa yang disuruh oleh Allah untuk pergi jumpa dengan penguasa itu? Siapa kata penguasa tidak berhak untuk menerima dakwah? Siapa kata hanya penguasa yang baik saja perlu didakwahi, yang tak baik tak perlu didakwahi? Ini Allah suruh Nabi Musa dan Nabi Harun pergi jumpa dengan Firaun, disuruh pergi pula. Kamu berdua pergi jumpa dengan Firaun. Faqula lahu, katakan kepadanya, qawlan layyinan, kata-kata yang lemah lembut. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, mungkin saja Firaun itu boleh
sedar dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ilmunya Allah, Firaun itu sudah diketahui untuk menerima atau tidak atas ajakan Nabi Musa. Allah sudah tahu dia tak akan terima, tapi kenapa disuruh? Kenapa masih dikatakan mungkin saja dia bertukar menjadi orang yang insaf dan dia takut kepada Allah? Kenapa dikatakan demikian oleh Allah? Sementara Allah sudah tahu ini bukan mengurus tentang ilmunya Allah terhadap nasibnya Firaun, tetapi ingin memberitahukan bagaimana pendakwah itu berdakwah dan menyimpan harapan baik kepada orang yang kita sampaikan dakwah supaya mendapat hidayah. Mungkin saja kan menimbulkan harapan. Sifat pendakwah itu memilih cara yang lembut dan berharap kepada Allah supaya orang yang disampaikan dakwah menerima dan juga bertukar menjadi orang yang baik. Fahim tom? Jadi kalau orang berdakwah kasar, walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Kalau kamu kasar wahai Rasulullah Muhammad dalam tutur kata dan keras hati, mereka akan lari daripada engkau. Demikian firman Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini berbicara tentang uslub, cara pendekatan di dalam berdakwah. Nah, selain daripada itu kriteria pendakwah sebagaimana saya katakan tadi. Zaman kita sekarang dakwah dengan teknologi. Ya kan? Mungkin dengan Google Meet, dengan Zoom, dengan berbagai macam cara. Ikhtilaful wasail la yuaddi ila ikhtilafil mabadi. Perbezaan dalam cara pendekatan dalam berdakwah ini tidak boleh mengubah dasar dan asas. Silahkan berdakwah dengan pelbagai macam cara. Yang tak boleh diubah adalah dasar. Karena dasar ini adalah ketetapan yang ditetapkan oleh syara, sehingga dakwah ini berdiri di atas fondasi yang tidak berubah walaupun wasilahnya boleh berubah. Ya, kita boleh berdakwah melalui lakonan. Tapi tidak boleh lakonan itu menyalahi adab dan akhlak yang ditetapkan oleh syara. Ya, silakan berdakwah itu melalui pembuatan skrip. Tetapi janganlah isi kandungan skrip itu menyalahi batasan syara. Walaupun waktu itu di zaman Nabi tak ada orang berdakwah dengan skrip, dengan drama, dengan film. Silahkan berdakwah dengan pelbagai macam cara. Tetapi basic atau mabda atau prinsip tidak boleh berubah. Karena yang boleh berubah itu hanya pada wasilah, bukan pada prinsip. Fahim tom? Hadza berkenaan dengan cara-cara di dalam berdakwah. Berdakwah kepada siapa? Kepada penguasa, ya. Kepada orang awam, ya. Kepada orang intelektual, ya. Kepada orang-orang ahli ekonomi, ya. Pakar undang-undang, ya. Kepada orang yang dalam dunia perfilman, ya. Dakwah ini adalah merangkumi kepada segala kalangan. Intinya adalah syarat dalam berdakwah dan metode dalam berdakwah adalah berkesesuaian dengan syarat yang ditunjukkan oleh pendakwah pertama, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di antara uslub dalam berdakwah adalah tidak mengundang emosi orang. Cara berdakwah tidak mengundang emosi. Jangan usik emosi orang yang kita nak sampaikan dakwah. Diusik latar belakangnya, diusik kabilahnya, diusik negaranya, diusik bahasanya, diusik keturunannya, diusik apa saja yang ada kaitannya. Yang menimbulkan orang itu akan tergores. Bila sudah tergores perasaan, tertutup hati untuk menerima dakwah. Oleh sebab itu dalam Al-Quran Allah berfirman, وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Kamu jangan maki berhala-berhala sembahan mereka
Sehingga perbuatan mencaci sembahan-sembahan mereka menyebabkan mereka mencaci Allah Subhanahu wa taala. Memanglah berhala itu tak ada manfaatnya yang dilakukan dalam perbuatan itu perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi diperintahkan oleh Allah untuk memilih cara dalam menyampaikan dakwah dengan tidak merendahkan orang yang kita nak sampaikan dakwah kepadanya. Fahimtum? Ada beberapa tips yang diajarkan di dalam kita berdakwah yang dikatakan tidaklah sempurna seorang pendakwah itu yang mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga perkataannya dan perbuatannya menjadi hujjah. Fahimtum? Zaman kita sekarang ini yang bergelar dakwah banyak. Yang memenuhi syarat-syarat dakwah seperti dikatakan oleh Al-Haddad tidak banyak. Sukar untuk di zaman ini orang itu antara perkataan dan perbuatan itu boleh selari. Bukan mudah, khususnya di zaman sekarang. Fahimtum? Ada yang kedua. Yang ketiga katanya, antakuna dakwah itu dengan cara yang bijaksana. Ud'u ila rabbika ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Nah.